setakat 14 saya bulan 4 2003, pihak kami telah berjaya mengumpulkan lebihan makanan dan minuman sebanyak 23,106 kg daripada lebih kurang 55 bazar yang beroperasi. Bayangkan, kutipan ini adalah daripada 55 bazar sahaja. Rezeki tak boleh, sayang rezeki tu bantuan sampah. Jadi macam mereka ni datang ambil, repacking balik. Alhamdulillah lah, syukur lah sebab apa. Boleh membantu BBB40 ni untuk mendapat makanan.